Assalamualaikum guys. So, minta maaf lah. Dah lama sangat kita tak bersiaran. So, kali ni Kaki Bandel bersiaran kembali. Sebab busy sikit lah. Saya tengah kedai. Ni baru siap kedai. Selamat datang ke Rustic Bandel. Nak waste, waste je. Rustic Bandel terus sampai lepas pukul. Okay. So, hari ni kita nak try buka Guni Sweatshirt USA pula. Okay. Nak try preview Guni USA. So, sebelum tu, kita jalan kedai dulu lah. Kita tengok jalan kedai dulu. Jom, jom. Mari, mari, mari. Okay guys, so sebelum kita pecah guni ni, kita tanya pakar dulu, King Cowboy Store. Okay. Okay, so, Bodoh pahlul! Bodoh pahlul! Okay guys, sebelum kita nak pecah guni ni, okay, kita tanya pakar dulu, King Cowboy Store. Kita tanya dia, apa sejarah pernah naik dalam guni ni? Pasal dia dah pecah guni ni rasa dekat 50-30 ketul rasa ni. Banyak tu. So kita tanya dia. Okay, Assalamualaikum guys. Saya King Cowboy Store. So hari ni saya bersama dengan Rustic Collection. Kita orang nak preview ketul wasal lah. Ketul ni daripada US lah. Barang-barang yang pernah saya dapat mostly daripada ketul ni. Dia barang-barang American sport lah. Contoh macam NHL, NBA, lepas tu MLB. Okay. So, mari kita pecah ketul ni. Okay, so untuk newbie-newbie, mesti tertanya-tanya kan, cara pemilihan guni macam mana. Okay, bagi saya sendiri, guni tu, sebab benda ni dalam guni kan, kita tak tahu apa benda kat dalam kan, jackpot apa yang kita nak dapat kan. So, bagi saya sendiri, first, guni tu, at least mesti color-color kan, color-color dari segi barang dekat dalam tu, color-color. Lepas tu, luar dia pun macam ada lah ilusi lah, macam selai dua lai yang membuatkan kita nak buka guni tu. So untuk guni ni saya macam dah nampak ada sweatshirt yang macam overprint. So apa yang overprint tu? Tunggu lepas ni. Okay, dengan lepas bismillah, mari kita buka guni ni. Okay guys. So untuk macam buka guni, kita macam ada tiga bahagian lah. Kita ada kepala, barang badan dan barang ekor. So kita sorting mengikut barang tersebut. Okay guys, ni macam jackpot yang pertama lah. Dia macam kartun parody tahun vintage lah, tahun 1991. So boleh tengok kat sini. Tengok kat sini guys. Kan cantik eh. Ini dia item full print tadi. Ni apa lah? Mighty Duck je ni.
sekejap. Pupil kan, from belakang. Okay guys, dia bagi dua like guys. Item full print. Full print lah. Tengok geng. Full print. Lawa geng. So guni ni size dia orang kata boleh lah. Dia dalam S, M, L, S, L pun ada. So kalau nak try boleh try. Naik ni MBC ya geng. Baik ni print besar pula tu. Oh jackpot, alolah kacau jackpot geng. Kata ni barang ada copyright bang, tengok sikit. Oi copyright 1952 geng. Padu tengok barang. Oh print besar ah. Ya. So far guni ni okey lah. Print pun cantik-cantik. Condition pun okey. Condition lawa. Condition okey. That one naik kat Miz. Maybe sport. Walaupun dia macam plain sikit. Tapi okey lah. Kan bersih. Tak ada kotor. Kalau kata korang yang baru-baru nak berjinak untuk jual bandar dekat kabut sale ke apa ke, boleh lah try guni ni kan. Okey. Berapa guni pun? Guni dalam 200.5 lah geng. 200.5. So kalau korang nak boleh, boleh PM kita orang lah. PM. Boleh PM kita orang nanti eh. Jackpot lagi lah geng. Jackpot lagi lah geng. Sweatshirt vintage lah. Sweatshirt vintage lah. Tag Hennes. Kain 50-50 lah. Kain dah jadi lah geng. Kain dah jadi lah. Tengok ni. Cak. Kain dah jadi lah. Kondisi pun ni tak ada koyak. Kotor sikit lah. Ni kotor mesti kena basuh punya. Standard lah kan. Ni gini kan. Vintage. Boleh tak? Ni macam yang kita tanya tadi. Barang-barang dia. Sebab tag Oneta. Dia bagi ekor-ekor badan pun tengok. Full ember tau. Boleh ember. Korang boleh pergi butik. Boleh ember berapa harga. Barang-barang ikut, barang-barang badan ni pun okey-okey. Korang boleh buat jual ni. Tak takut. Logo 7 eh. Tek logo 7 ni. Okay. So dia yang buang pun tak banyak sangat lah. Kalau korang tengok pun buang pun dalam 5% je lah. Okay. Yang boleh buat jual macam gila.
sawas sikit eh. Sawas. Kek ni kan. Power je tak tahu dia sepuluh kan. Ini diyakini USA bos. Diyakini USA. Diyakini USA. Up lagi sobat. Kena hari kita lepas. Champion. Orang tak kenal ni? Ha, ni Moro. Okay geng, geng barang ni memang baik geng. Bunyi memang baik. Orang kena cuba juga geng. Plane-plane dia pun nice tu. Tengok. Get big logo dapat. Full print lagi ya geng. Full print lagi ya. Dia bagi full print Mickey ya. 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 Lawa lawa. Kali ni dia kini Paris. Paris dia kini Paris. Mesti dalam ni barang ni banyakkannya vintage tau. Semua vintage. Kebanyakannya vintage. Yeah. So korang yang minat barang-barang vintage ni boleh try lah. Memang dah cuba. Tak cuba rugi. Plate pun bagi tetanus. Habis ni. So nanti kita review korang semua barang-barang yang naik. Okay. Okay geng. So kita dah habis. Dah habis ni lah. Dah habis kita dah. So ini yang barang-barang kita ambil. So nanti kita sorting yang mana kepala dan mana badan. So ini yang ni yang kita buang. Okay. Tak nak. Nanti kita jual kat yang buruk. Okay. So see you. Okay guys. So tengok hasil belahan daripada ketul kita tadi. Label wasal. So ni barang badan dia. Barang ekor dengan badan dia. Lebih kurang 80 ke 100 lain. So ini barang-barang kira kepala dengan badan dia yang kita berdasarkan print. Lepas tu dia punya tag. So korang tengok sendiri lah. Nilai sendiri lah. Kita ada macam kat sini kita ada sweatshirt Tommy Sport lah. Big logo kat depan. Lepas tu kita ada sweatshirt Star Wars. Sweatshirt full print kat sini korang tengok. Sweatshirt peanut. Kan? Memang overall 8 per 10 lah guni ni dengan conditionnya kan, cantik kan. So Rustic macam mana? Baik. Aku nak order 10 ketul. Boleh boleh. Kalau berminat boleh PM kita orang. Kita orang ada jual guni ni.